dame un café. Tak boleh kunci ni pun mana yang boleh. Lagi barang cantik mah boleh. Ini mana? Dia api. Ha? Dia api. Atau man bentu, kan? Tak mampu lah. Awak tu, tu minyak habis ke, tu juga kacang. Tak ada, tu minyak. Waktu tu buka air, tak ada macam, mampu. Cuma, asyik.